Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan lihat tajuk Koordinat. Standard pembelajaran yang akan murid belajar pada hari ini adalah 7.1.1. Murid boleh menentukan jarak mengufuk dan jarak mencancang antara dua koordinat. Murid masih ingat tak apa itu jarak mengufuk dan apa itu jarak mencancang? Baiklah, di sini cikgu menyediakan satu satakartis. Satakartis ni murid dah belajar di tahun 4. Namun cikgu ingin ulang kaji bersama dengan anda. Baiklah, di tahun 4 kita ada belajar dua paksi, iaitu paksi di bawah kita namakan paksi X. Okey, ini kita wakilkan dengan X. Dan manakala ada lagi satu paksi kita ke atas, yang ini kita akan namakan paksi Y dan kita akan tulis simbol Y. Dua-dua paksi ini akan keluar daripada kosong, iaitu daripada asalan. Jadi untuk paksi yang di bawah ini kita namakan paksi mengufuk juga. Dan paksi yang naik ke atas ini, paksi Y, kita nama juga paksi mencancang. Dan di tahun 4, murid telah belajar koordinat. Kalau kita nampak yang asalan ini, koordinat dia adalah 0,0. Kosong yang pertama ini adalah angka daripada paksi X dan kosong yang kedua ini adalah daripada ukuran paksi Y. Sekiranya cikgu lukiskan satu titik kat sini, murid tahu tak apa koordinat bagi titik biru ini? Untuk mendapat koordinat untuk titik biru ini, terlebih dahulu murid akan bacakan ukuran di paksi X. Contohnya yang ini adalah 1, ini adalah 2 dan ini adalah 3 dan ini adalah 4. Di mana paksi Y juga ada ukurannya 1, 2, 3, 4, 5. Dan sekiranya kita nampak titik warna biru ini di paksi X adalah 2. Dan ia di paksi Y adalah 5. Jadi di sini murid boleh tuliskan koordinat untuk titik biru ini. Kita akan baca paksi X dulu, iaitu 2, dan paksi Y ialah 5. Okey, bagaimana pula koordinat untuk titik warna hijau ini? Untuk mendapat koordinat bagi titik warna hijau ini, terlebih dahulu kita akan baca ukuran di paksi X. Okey, iaitu 4. Jadi murid boleh tulis 4, kemudian kita akan baca ukuran di paksi Y, iaitu ukuran di sini. Okey, kita nampak ukuran di sini adalah 3. Jadi koordinat untuk titik warna hijau ini adalah 4,3. Satu lagi cikgu nak lukiskan ukuran di sini. Okey, untuk titik warna ungu. Jadi titik warna ungu, murid tahu tak apa koordinatnya? Kita akan baca daripada X dulu. Kita nampak X-nya adalah sifar. Jadi murid kena tulis sifar, dan paksi Y dia dinilai 5. Jadi sifar, 5. Ini adalah sedikit ulang kaji untuk murid. Sekiranya murid tak ingat lagi bagaimana untuk membacakan koordinat ataupun bagaimana untuk menuliskan koordinat. Baiklah, untuk hari ini murid akan menentukan jarak, jarak mengufuk dan juga jarak mencancang daripada suatu lokasi. Kita tahu jarak mencancang ini adalah jarak menegak dan jarak mengufuk ini adalah jarak melintang. Baiklah, untuk soalan yang pertama, murid diminta kirakan jarak mencancang dari pintu masuk A ke kantin. Okey, kita akan cari mana pintu masuk A. Pintu masuk A ialah yang ini. Okey, ini adalah A. Daripada pintu masuk A, kena kira ke kantin. Jadi, murid kena kira jarak mencancang. Bagaimana nak kira jarak mencancang? Maksud dia kita kena kira jarak menegak, iaitu daripada koordinat A ni sampailah koordinat kantin. Okey, kita akan kira menegak dulu. Berapa langkah? 1, 2. Okey, 2 langkah. Maksud dia kita akan tulis 2 unit kat sini.
Untuk soalan yang kedua, kirakan jarak mengufuk. Mengufuk maksud dia melintang daripada pintu masuk A juga ke kantin. Baiklah, kita akan kira daripada pintu masuk ke kantin untuk jarak melintang. Jadi bila sampai ke sini, kita akan lompat 1 unit. Dia akan sampai ke kantin. Jadi jarak mengufuk adalah 1 unit. Bagaimana pula kalau kita nak kira untuk soalan yang ketiga, iaitu kita nak carikan jarak mencancang daripada pintu masuk B ke tempat letak basikal. Jadi kita nampak pintu masuk B ialah yang ini dan tempat letak basikal ialah yang ini. Sekarang kita nak kirakan jarak mencancang daripada pintu masuk ke tempat letak basikal. Mencancang maksud dia ialah jarak menegak, sama ada menegak ke atas atau menegak ke bawah. Jadi di sini kita boleh lompat ke bawah dulu, iaitu 1, 2, 3. Okey, kita nampak bila ke bawah adalah 3 unit. Jadi murid tulis kat sini 3 unit. Kemudian kita akan carikan jarak mengufuk daripada pintu B ke tempat letak basikal. Okey, jadi di sini sekarang kita dah berada di sini. Jadi murid nak lompat berapa unit melintang, okey, ke tempat koordinat ini. Kalau kita nampak di sini 1, okey, melintang secara 1, dia akan sampailah tempat letak basikal ini. Jadi kita akan tulis di sini adalah 1 unit. Kita lihat soalan lain pula ya. Okey, kita nak menentukan jarak mengufuk dan juga mencancang. Diberikan satu sata kartis ni yang mengandungi lokasi-lokasi pintu utama, kaunter pertanyaan, mesin rakaman, bilik mesyuarat dan juga kantin. Kita nampak soalan A ini, nyatakan jarak mengufuk iaitu jarak melintang dan jarak mencancang iaitu jarak menegak daripada S ke Q. Okey, murid akan cari mana S. Okey, ini adalah S. Jadi ini adalah koordinat S dan Q adalah berada di sini. Jadi di sini kita akan kirakan mengufuk dulu, okey, melintang dulu. Jadi bila nak pergi daripada S ke Q, murid kena jalan melintang dulu. Berapa langkah kita nak jalan? 1, 2, 3. Okey, sampai ke sini. Dan apabila murid nak cari jarak mencancang, kita akan naik ke atas. Okey. Jadi di sini 1, 2. Barulah dia sampai ke Q. Jadi kita boleh tulis kat sini jarak mengufuk tadi adalah 3 unit. Okey. Untuk jarak mencancang pula, kita nampak kat sini adalah 2 unit. Untuk soalan B pula, apakah jarak yang dilalui oleh Lucy daripada R ke kantin? Jadi kita nak cari R ada dekat sini dan kantin adalah di sini. Okey, jadi kita kena bergerak koordinat dia daripada R ke kantin. Jadi kita nampak di sini R ini nak bergerak ke T, ke kantin, dia hanya menegak sahaja ke atas, tak payah nak melintang. Jadi berapa kali dia menegak ke atas? 1, 2, 3, 4, dah sampai T. Jadi di sini kita nampak daripada R ke kantin dia hanya ada jarak mencancang sahaja, di mana jarak mencancang adalah 4 unit. Dan untuk jarak mengufuk adalah 0 unit, iaitu tak ada, di mana R nak gerak ke T dia tak payah nak melalui jarak mengufuk. Untuk soalan yang C, Puan Edi bertugas di R dan Encik Ragu bertugas daripada Puan Edi adalah 3 unit mengufuk dan 1 unit mencancang. Apakah koordinat bagi Encik Ragu? Jadi kita nampak Puan Edi ni adalah berada di R. Dan di sini kita nampak Encik Ragu adalah 3 unit mengufuk. Jadi kita akan bergerak 3 unit mengufuk. Murid nak bergerak ke sebelah kanan ataupun ke sebelah kiri pun boleh. Tapi cikgu cadang murid bergerak di sebelah kiri, sebab di sebelah kiri ni kita masih lagi berada di dalam sata kartis ni. Okey, so kita akan bergerak 3 unit mengufuk. 1, 2, 3. Kemudian 1 unit mencancang. Okey, 1 unit mencancang naik atas. Jadi kita nampak di
P ini. Jadi P ini adalah nilai untuk encik ragu. Jadi encik ragu punya koordinat adalah P. P punya koordinat di mana X-nya adalah 0 dan Y adalah 2. Seterusnya, murid diminta untuk kirakan jarak mengufuk dan mencancang bagi dua koordinat. Kita nampak ada dua koordinat kat sini, tetapi dia tidak menunjukkan di atas sata kartis. Jadi ada dua cara murid boleh mencari. Cara pertama ialah kita boleh lukiskan paksi kat sini. Okey, dua paksi iaitu paksi X dengan paksi Y, dan murid boleh tandalah nilai ukuran kat sini. Okey, setiap satu petak, satu unit. Baiklah, kita akan tandakan dua koordinat ini di atas sata kartis ni. Koordinat pertama adalah 3, 7. 3 ialah X, 7 adalah Y. Jadi murid akan cari X 3 dan Y adalah 7. Jadi kita nampak dia bertemu di sini. Okey, dia bertemu kat sini. So, ini adalah koordinat pertama. Dan koordinat yang kedua adalah 5, 8. Di mana X adalah 5, Y adalah 8. Jadi, X adalah 5, Y adalah 8. Jadi, kita naikkan koordinat kat sini dan dia akan bertemu kat sini. So, ini adalah koordinat yang kedua. Setelah murid dah dapat dua koordinat, kita nak kira daripada koordinat hijau nak pergi ke koordinat biru. Berapakah jarak mengufuk dan berapakah jarak mencancang? Jadi kita cari mengufuk dulu. Okey, 1, 2. Jadi kita nampak 2 unit mengufuk dan 1 unit mencancang. Jadi murid boleh tulis kat sini untuk jarak mengufuk adalah 2 unit dan jarak untuk mencancang adalah 1 unit. Ini adalah cara pertama di mana murid boleh cari jawapan daripada sata kartis. Sekiranya kita tidak ada sata kartis, macam mana murid nak kira untuk jarak mengufuk dan jarak mencancang? Kita tahu jarak mengufuk ini adalah merujuk kepada paksi X dan jarak mencancang ini adalah merujuk kepada paksi Y. Sekiranya murid tidak menggunakan sata kartis, murid pun boleh dapat jawapan dua unit ini dengan kita tengok bacaan X. Okey, kedua-dua X. Kita nampak X ini yang pertama adalah 3, X yang kedua adalah 5. Jadi sebenarnya murid boleh ambil 5 tolak dengan 3. Jadi bila 5 tolak dengan 3, jawapannya juga 2. Untuk mencari jarak mencancang iaitu paksi Y, murid boleh tengoklah yang Y. Okey, Y adalah 8 dengan 7. Jadi kita akan ambil yang besar tolak dengan kecil iaitu 8 tolak dengan 7 akan dapat jawapan 1. Jadi ini adalah cara kita boleh dapat jawapan sekiranya murid tidak menggunakan sata kartis. Untuk soalan kedua, kita nak carikan apakah jarak mengufuk dan apakah jarak mencancang daripada dua koordinat ini. Jadi di sini cikgu akan menunjukkan terlebih dahulu jarak mengufuk iaitu X. Kita akan tengok nilai X. Okey, nilai X koordinat pertama adalah 6 dan nilai X koordinat kedua adalah 2. Jadi untuk mencarikan jarak mengufuk, kita akan ambil 6 tolak 2. 6 tolak dengan 2 adalah 4. Jadi jawapan adalah 4 unit. Manakala untuk mencarikan jawapan untuk jarak mencancang iaitu paksi Y, kita akan ambil paksi Y iaitu nilai 2 dan paksi Y untuk koordinat kedua adalah nilai 3. Jadi murid akan ambilkan yang 3 tolak dengan 2. Kita selalu akan ambilkan nombor besar tolak nombor kecil ya. 3 tolak 2 iaitu sama dengan 1 unit. Jadi ini adalah jawapan untuk mencarikan jarak mengufuk dan juga jarak mencancang dengan dua koordinat tanpa kita buat di atas sata kartis. Baiklah, untuk soalan yang terakhir, kita nampak sata kartis menunjukkan kedudukan kemah pasukan unit uniform di suatu tapak perkemahan. Kita nampak ada pengangkap, ada bulan sabit merah, ada puteri Islam, ada pandu puteri dan juga ada tunas kadet remaja sekolah. Okey, soalan pertama.
Seorang ahli pandu puteri yang berada di koordinat 4,2 ingin pulang ke kemah pasukannya. Apakah jarak mengufuk dan jarak mencancang yang akan dilaluinya? Jadi kita perlu tandakan koordinat ini terlebih dahulu di atas sata kartis. Jadi 42 ini sebenarnya di 4, nilai X adalah 4, nilai Y kita nampak adalah 2. Jadi koordinat pandu puteri ini adalah di sini. Jadi dia ingin pulang kepada kemah. Manakah kemah pandu puteri? Ya, inilah kemah pandu puteri. Jadi ini adalah koordinat. Jadi murid kena bergerak daripada titik warna biru ini ke koordinat pandu puteri. Jadi berapakah langkah jarak mengufuk? Jadi kita akan cari jarak mengufuk terlebih dahulu, iaitu jarak melintang 1, 2, 3. Okey, 3 unit. Dan kemudian kita akan cari jarak mencancang, iaitu ke bawah 1, 2. Jadi kita nampak jarak mengufuk adalah 3 unit. Manakala jarak mencancang adalah 2 unit. Baiklah, untuk soalan kedua, kita nampak kat sini Haris daripada pasukan TKRS bergerak 4 unit mengufuk. Okey, maksud dia 4 unit mengufuk macam ni. Dan 3 unit mencancang. Mencancang sama ada ke bawah ataupun ke atas pun boleh. Kita akan lihat sata kartis ni mana tempat yang kita boleh bergerak. Untuk berjumpa kawannya, apakah nama pasukan unit uniform kawan Haris? Nyatakan koordinat kawan Haris. Jadi kita akan cari Haris terlebih dahulu. Haris berada di TKRS. Jadi ini adalah TKRS. Kita akan cari Haris ini nak bergerak 4 mengufuk. Jadi sekarang mengufuk kita nak bergerak ke mana? Kita nak bergerak ke kanan ke kiri. Oleh sebab kanan ini kita tak ada sata kartis, jadi cikgu galakkan murid bergerak ke sebelah kiri. Sebab semua tapak perkemahan ini adalah di dalam sata kartis. Jadi murid bergeraklah sebelah kiri 4 unit. 1, 2, 3, 4. Ini adalah mengufuk. Dan kemudian kita nampak mencancangnya adalah 3. Oleh sebab kita tak boleh nak gerak ke bawah, jadi murid gerakkan ke atas. Okey, mencancang 3 unit. 1, 2, 3. Dan kita jumpalah lencana yang ini. Murid tahu tak lencana ini adalah lencana apa? Ya, lencana pengangkap. Okey, jadi kita nampaklah kawan Haris adalah daripada unit pengangkap. Dan apakah koordinat dia? Kita nampak koordinat kat sini sebab dia berada di atas paksi Y. Jadi koordinat untuk X adalah sifar. Okey, sifar. Dan Y-nya adalah nilai 3. Jadi ini adalah jawapan untuk koordinat kawan Haris. Jadi cikgu harap murid boleh faham untuk tajuk koordinat. Sekiranya murid tidak faham, murid boleh bincang balik dengan guru matematik anda ataupun ulang semula untuk tonton balik video pengajaran ini. Okey, kita akan jumpa dalam video pengajaran yang akan datang. Bye.